So ini dia Vivo X90 Pro yang terbaru. So by the way untuk series X ni memang memfokuskan kepada fotografi yang berkolaborasi dengan kamera Zeiss juga. So memang X90 Pro dia ada 3 varian tak salah aku iaitu X90, X90 Pro dan juga X90 Pro Plus. Yang ni dia tengah-tengah lah. Dia tak power sangat tapi dia still powerful enough untuk sebuah flagship premium yang akan dilancarkan di pas Malaysia pada awal Februari ni. So untuk kotak dia pun memang ada premium feels untuk texture dia. Alah lah macam dia punya leather dekat finishing atas, kiri dan juga kanan ni. Tapi ini bukan leather tau. Dia just macam a very normal box dan ada juga model X90 Pro co-engineered with Zeiss. So ini memang logo Zeiss yang very iconic. Kalau korang tak tahu apakah itu Zeiss ni, actually Zeiss ni adalah satu jenama kamera premium dengan harga yang agak mahal juga dan sebelum ni dia pernah berkolaborasi dengan Nokia dan juga untuk kamera digital pernah berkolaborasi dengan Less untuk Sony lah. Untuk varian yang aku dapat ni adalah 12GB RAM dan juga 256GB storage. Kotak dia agak besar. Satu perkara yang aku suka dengan accessories untuk Vivo X90 Pro ni adalah dia punya port. So, bukan lagi port jenis USB-A sebab sekarang ni untuk Vivo X90 Pro menggunakan port jenis USB-C pada dia punya palang pengecas utama ni dengan kuasa 120W. So, memang... Pantas untuk korang nak charge penuh pada Vivo X90 Pro dan kabel dia pun memang dia bagi USB-C to USB-C bukannya USB-A to USB-C macam typical phone Android lain Vivo juga ada bagi sekali dengan casing yang very basic yang biasa kita dapat pada phone-phone uh, Xiaomi iaitu transparent yang memang lembut macam inilah rupa dia kalau kita letakkan case transparent pada Vivo X90 Pro memang rasa murah dan aku prefer untuk tidak menggunakan casing ni Untuk design Vivo X90 Pro ni korang boleh nampak Memang sekali pandang very iconic Ada Zeiss punya logo warna biru kat sini Itu je warna yang paling menyelah sekali bagi aku And dia menggunakan vegan leather pada back panel ni Membuatkan feel texture tu memang rasa premium And sedap gila untuk dipegang Aku rasa adalah -ada macam Xiaomi 12 S Ultra punya feels and untuk warna ni adalah warna Legendary Black so warna dia very legend bagi aku and masih ada dengan Vivo kat sini and flashlight atas ini adalah bonggol kamera yang very iconic dan aku rasa very 2022 punya uh, design kamera sebab kebanyakan phone last year kita tengok macam Xiaomi 12s Ultra Huawei Mate 50 Pro dan banyak lagi smartphone flagship yang menggunakan design kamera macam ni dan Vivo pun tidak terkecuali untuk menggunakan design kamera macam ni cuma untuk aku dia punya kedudukan tu not very symmetrical. Yes, dia bulat dan juga besar dengan uh, macam ada empat sensor kamera tapi bukannya empat sensor kamera utama, dia menggunakan tiga sensor kamera utama 1 2 3 dan ini adalah laser autofocus. So, basically kedudukan dia agak senget ke kiri untuk dia punya kedudukan tu membuatkan aku rasa macam sedikit rasa janggal lah Kalau Vivo letakkan kat tengah. Yes. very typical macam design yang lain. Tapi mungkin dia nak membezakan antara design Vivo X90 Pro dan juga smartphone yang lain menggunakan design kamera yang lebih kurang macam ni. So, ya. Yeah, itu something yang bagi aku ada keunikan yang sedikit berbeza. Cuma, rasa janggal lah untuk looks dia. At first, masa dalam gambar aku nampak macam buruk betul kan. Tapi, bila tengok dari depan, aku rasa not bad. Cuma, something yang aku rasa Vivo tak sepatutnya buat adalah tulisan extreme imagination ni yang tidak sepatutnya ada kat sini. So kalau buang-buang benda ni mungkin lebih uh, minimalis dan juga lebih nampak solid premiumlah bagi aku. Reset of ada extreme imagination and ada tiga size punya tulisan dekat back panel ni. Satu dekat sini, dua dekat sini, tiga logo size tu sendiri. So ada tiga size dekat back panel. So, aku rasa memang Vivo kau-kau nak memfokuskan smartphone ni kepada fotografi dan juga brand Zeiss tu sendiri. Vivo X90 Pro memang memfokuskan totally pada kamera punya uh, experience. So, that's why Zeiss and everywhere, uh, korang boleh nampak dia dah macam satu digital camera tapi pada sebuah smartphone. Basically, aku rasa smartphone ni is a very powerful in terms of dia punya performance dan juga software fotografi tu sendiri. Aku akan tunjuk aku orang macam mana dia punya software fotografi. Ini adalah curve display tau. So curve display biasanya dia akan rasa nipis kat tepi tapi untuk Vivo X90 Pro dia punya feels tu rasa bulky dan juga tebal dekat bahagian tepi ni. Korang tak akan rasa yang smartphone nipis dan juga tidak slippery lah bagi aku untuk Vivo X90 Pro dan agak berat lah untuk sebuah flagship premium uh, very typical dalam 200 something gram macam tu and masih dengan dia punya uh, button dekat bahagian kanan dua-dua ada stereo speaker yang memang cukup padu habis aku dah cuba main game dah cuba buka video semua wow Aku rasa massive gila dia punya sound untuk sebuah phone flagship premium. Display screen yang digunakan pada Vivo X90 Pro adalah jenis AMOLED dengan saiz 6.78 inci. Yes, memang agak besar bagi tangan aku. Dan juga rasa very bulky dengan curve display dia yang tak adalah teruk sangat. Tapi nampaklah curve dia kalau nak bandingkan dengan Pixel 7 Pro. Aku rasa that one is better. And dia menggunakan teknologi refresh rate tinggi. Ada 20Hz, ada nits of brightness yang bagi aku just nice iaitu 1300 nits, HDR10+. And 2160Hz PWM dimming untuk eye protection yang kurang boleh gunakan masa dalam gelap supaya tak sakit mata sangat, ada blue light apa semua so memang memberikan satu kepuasan untuk bahagian display dari segi dia punya resolution Full HD Plus dan juga aku rasa dia punya kedudukan bezel pun tak nampak pelik sangat just nice lah untuk mata aku dan juga memang tak rasa slippery pun smartphone ni sebab dia bulky dan juga rasa grip dengan dia punya back panel yang jenis vegan leather ni this is the premium flagship dan juga memfokuskan kepada fotografi sebab memang Vivo ada menggunakan chip dia sendiri untuk image processing yang dikenal sebagai V2 chip dan untuk smartphone ni bukannya menggunakan chip Snapdragon tau tapi menggunakan Mediatek Dimensity 9200 yang memang super powerful aku dah cuba main game dan juga buat antutu benchmark memang mencecah more than 1.2 million of benchmark so dia punya ranking pun sekarang ni aku tengok nombor 3 top tier dalam ranking worldwide punya smartphone. So yang paling power sekali of course lah Vivo X90 Pro Plus, kedua korang boleh nampak IQ 11 Pro and ketiga Vivo X90 Pro. So ini device yang aku guna sekarang ni. Bawah ada ROG Phone 6. So yeah, Dimensity 9200 bukannya biasa-biasa guys. Aku dah try and smartphone ni pun performance dia ada bagi sekali dengan ultra large vapor cooling system chamber which is korang tak rasa overheat sangat untuk main game. And untuk dia punya bahagian fast charging macam aku cakap tadi ada fast charging 120W and wireless charging 50W dengan bateri 4870mAh. Korang akan dapat super fast in terms of performance, storage, dia punya RAM and good display, good uh, speaker and of course aku nak tunjukkan kepada korang semua macam mana dia punya software integration antara Zeiss camera tu sendiri dan juga Vivo. Adakah dia hanya dari segi uh, branding chop saja dah memang fokus fotografi. Aku rasa tidak sebab dah try dia punya camera software memang banyak juga pilihan filter dan juga kurang boleh uh, pilih option untuk Zeiss natural color dekat bagian atas ni just enable ataupun disable saja. So kalau Zeiss aku nampak yang color dia more to uh, natural dan juga accurate seperti apa yang kita nak nampak dekat mata kita. Pada bahagian kamera Vivo X90 Pro ni ini adalah antara series yang pertama menggunakan kamera yang bersaiz 1 inci, 50 megapiksel Sony IMX989. So korang akan dapat tiga kamera ultra wide dan juga telephoto 50 megapiksel juga dan satu lagi adalah laser atau focus. So basically aku dah cuba ambil gambar dari segi dia punya basic fotografi untuk kamera ni dan aku boleh katakan yang gambar biasa dia memang nampak very saturated dan juga vibrant tapi kalau aku enable dia punya bahagian zeiss natural color tu memang nampak color dia lebih balance tak over sangat dan juga tidaklah macam plain sangat color dia tapi kalau korang nak edit gambar lebih creeps dan juga ada freedom untuk adjust color dia korang just shoot gambar raw saja so korang kena dapat gambar lebih plain dan juga tak over sangat saturated filter untuk dia punya bokeh pun bagi aku menarik juga dia akan cuba blurkan efek tu ada efek yang berpusing ada efek yang mendapatkan cahaya dan macam-macam lagi efek Zeiss dekat bahagian portrait mode dia. And bagi aku portrait mode dia potongan just nice dan ada juga certain angle yang aku susah nak fokus dan juga ada angle yang memang tak boleh nak blurkan dekat bahagian tu. Dia just fokus dekat satu bahagian saja. So aku rasa a bit struggle but in terms of details, warna dan juga potongan tu baik cuma ada certain part yang still struggle dia nak fokus dan juga nak blurkan. Untuk gambar manusia sendiri aku dah cuba dia punya portrait mode memang ada bahagian gambar yang tak potong dengan kemas pada bahagian rambut tu sendiri tapi blurry effect dia memang wow gila another level aku rasa kalau korang suka bokeh yang kau-kau korang boleh adjust bokeh dia sampai the lowest 0.95. First impression aku dengan hasil gambar daripada camera Vivo X90 Pro bagi aku this is not the best flagship with camera but one of the best untuk sebuah smartphone flagship pada tahun ni dengan full package dari segi dia punya bateri, fast charging, wireless charging 50W, display yang bagus, kamera fotografi dengan Zeiss and banyak features software integration untuk Zeiss tu sendiri pada bahagian kamera apps ni. So korang boleh pilih bokeh apa yang korang nak and kat sini ada Zeiss Natural Color dan juga bagian more ni banyak lagi features kamera yang korang boleh explore pada fotografi dia. So aku rasa kalau kau orang mencari sebuah smartphone flagship pada awal tahun ni dengan kamera bagus, ini salah satu yang kau orang boleh consider tapi aku rasa dia still ada kelemahan untuk bahagian videografi kalau kau orang nak upload ke social media tu lah. So untuk personal use, yes, videografi dia memang boleh tahan juga bagus, but most of the time aku rasa smartphone ni memang fokus more kepada fotografi. So kalau kau orang nak ambil gambar nature, ambil gambar portrait, ambil gambar street, architecture dan banyak lagi kurang boleh gunakan smartphone ni dan aku akan banyak lagi expo untuk kamera ni ni just baru first impression bukannya full review korang jangan salah faham so kalau aku buat full review tu mungkin aku punya opinion sedikit berbeza dengan hasil Gambar dia sebab aku baru just test uh, dalam sesari ya dan aku dapati yang kamera dia memang wow cantik ada uh, punya color but sometimes aku rasa kali dia macam a bit over sikit ya yeah, aku memang excited dengan smartphone ni akan dilancarkan 3 Februari di Pasaran Malaysia nanti dan smartphone ni menggunakan Fantas OS yang paling latest sekali so, that's why dia nampak macam agak clean sikit kat sini kan uh, but OS still banyak masa aku first uh, set up smartphone ni but ya yeah, itu memang normal OS setakat ni aku memang enjoy menggunakan smartphone ni sebagai aku punya daily driver baru je gunakan dalam masa 3-4 hari macam tu dan ya yeah, very bulky tak slippery dan juga solid dia punya feels yang penting sekali adalah Vigil dia di belakang ni. Rasa mewah gila, babe. Perusahaan terakhir sekali. Macam mana kalau aku gunakan smartphone ni tanpa casing dan letakkan atas meja? Macam mana rupa dia? Ha, so, macam ni rupa dia. <laughs> Sangat terangkat dan juga berisiko untuk mencalarkan bahagian lens kamera belakang ni. Dia punya bezel tepi ni ada protection sikit cuma dia macam tidaklah terlalu tinggi sangat. Dia nampak macam protection ni yang sikit je. So kalau letak macam ni memang akan terkenalah dekat dia punya bahagian lens camera. So aku prefer untuk gunakan casing untuk protect dia punya bahagian bonggol camera yang memang sangat-sangat besar ni. Bulky gila babe untuk bonggol camera.